taala wabarakatuh. Umu nak tunjuk ni buat face mask adapter bunga ros kecil-kecil ni sekali dengan daun, nampak. Cantum saya dengan daun. Okey. Umu guna tiga color untuk daun, bunga. Okay, bunga ada dua color, ikutlah kalau nak berapa color pun. Lepas tu umu guna butang. Lepas tu jarum 2.5 mm. Lepas tu ni gam pistol eh. Gam pistol ni kalau yang rajin jahit, jahitlah. Umu suka guna gam. Okey, kita boleh mula buat ni eh. Okey, kita mula dengan sekejap kita sini nak dulu eh. Okey, kita buat 40 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Okey, ini mudah siap 40 chain. Okey, sekarang kita nak start buat daun dia. Okey, kita buat dekat lubang sebelah, nampak ni. Lubang dia, okey, lubang bawah ni. Lubang yang kedua ni kita buat slip stitch eh. Okey, satu slip stitch. Okey, kemudian kita buat satu chain lubang sebelah, satu single lubang sebelah dia. Lubang sebelah lagi kita buat half, satu half. Lubang sebelah lagi dua half. Half double crochet, okey. Okey, kemudian kita, lubang sebelah dia kita buat tiga double crochet. Satu lubang, satu setiap satu lubang tau. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, lubang yang sebelah ada lagi kita buat juga tiga triple double crochet. Okay, satu, buka lubang yang sama eh. Lubang sebelah dia. Dua. Triple tau. Dua. Tiga. Okey. Nampak. Okey. Lepas tu yang sebelah ada lagi kita buat balik tiga double crochet macam yang ni eh. Tiga lubang untuk tiga double crochet. Satu, dua, tiga. Okey. Tiga. Lepas tu lubang sebelah dia kita buat dua half double crochet. Satu. Lagi sebelah dia. Dua. Okey, nampak? Okey, lubang sebelah dia kita buat satu single crochet. Satu. Lubang sebelah dia kita buat slip stitch. Okey, nampak? Okey, lepas tu lima lubang ni, 1 2 3 4 5 kita buat lima single eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, empat, lima single. Okey, lubang tepi dia kita buat slip stitch. Okey, kita mula balik macam step tadi. Satu, tadi dah slip stitch, satu single crochet. Okey, tepi dia dua eh, dua half double crochet. Okay, satu, dua. Okey, sebelah dia tiga double crochet. Satu, dua, tiga. Okey, sebelah lagi kita buat tiga triple crochet. Satu, dua, tiga. Okey, yang sebelah dia kita buat dua double crochet. Satu, tiga double crochet. Satu, dua,
3. Okey. Kemudian kita buat 2 half double crochet. 1 2. Okey. Lepas tu kita buat 1 single crochet, 1. Lepas tu sebelah dia kita buat 1 slip stitch. Okey, kemudian kita nak buat bucu dia kan. Kita naik 1 chain. Okey, 2 chain. Lepas tu kita masukkan dalam lubang yang ni. Lubang yang kita buat tadi. Okey, kita. Okey, masuk chain tu kita boleh slip stitch. Okey, kemudian kita buat 1 single, ulang balik macam tadi. 1 single crochet, 2 trip, 2 half double crochet. Dua. Okey, 3 double crochet. 1 2 3. Okey, lepas tu 3 triple crochet. 1 2 3. Okey. Lepas tu 3 double crochet. 1 2 3. Okey, kemudian 2 half double crochet. 1 2. Okey. Lepas tu 1 single crochet. 1 slip stitch. Okey, nampak jadi dah daun kita. Okey, lepas tu kita dekat sini yang 5 tadi kita buat single eh. 1 2 3 4 5. Okey, kita ulang balik buat 1 slip stitch, 1 single crochet, 2 half double crochet, 3 double crochet, 1 2 3 3 triple double crochet, 1 2 3. Okey, 2 3 half 3 double crochet. Tiga double crochet. Okey, lepas tu 1 2 3 double crochet. Okey, 3. Lepas tu 2 half double crochet. 1 2. Okey, lepas tu 1 single. Okey, kita boleh buat 1 2. Kita masukkan dalam lubang tu. Okey, kita boleh slip stitch dekat lubang kita slip stitch tadi. Okey, nampak? Okey, kita boleh kita menang eh. Kita boleh sorok menang. Okey, nampak? Okey. Kita boleh sorok menang eh. Boleh sorok menang eh. Okey, nampak? Kita tarik belakang sikit.
Okey. Dah siap untuk daun. Tunggu potong mana yang lebih. Okey, sekarang kita nak buat part bunga dia pula. Bunga dia kita guna. Yeah. Kita buat 20 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Buat sampai 20 tau. Okey, mudah siap 20. Kita buat single setiap lubang ni. Okey, kita buat single setiap lubang. Sampai hujung tu. Satu single sampai hujung ni. Buat sampai hujung. Okey, mudah siap sampai hujung ni. Okey, kita pusing dia, kita slip stitch dekat lubang ni. Okey, kita slip stitch. Tunggu foto menang. Okey, lepas tu kita dekat. Kita boleh ikat dua kali. Dua kali kita ikat. Lepas tu kita boleh foto menang. Foto menang yang lebih ni. Okey. Lepas tu kita nak ambil, kita nak guna gam. Gam ni. Kita nak gamkan dekat sini. Kita guna gam sini. Okey. Sikit-sikit tau. Sikit-sikit dulu takut nanti comot. Okey, kita lipatkan dia. Lepas tu kita gamkan sampai sini, kita gulung lah. Ini belah belakang tau. Yang menggam ni sebelah belakang. Okey. Pak. Kalau macam ni menggamkan dari belah depan ya. Ha, maksudnya tadi ni kalau sebelah belakang macam ni. Ni sebelah dalam umur. Gamkan. Okey. Okey, sekarang dah kita buat 3 eh. Kita buat 3. Okey, mudah buat 3. Okey, kita boleh okay, kita boleh gamkan. Gamkan yang tengah dulu eh. Kalau nak yang rajin jahit, jahit lah. Okey, itu kita kemaskan ni, buang. Kalau gam macam ni lah, dia nampak macam dia tak apa nak kemas sebab bulu-bulu ni kita kena pandai-pandai lah nak buang dia. Okey, dah siap. Okey, sekarang kita boleh jahit butang sini. Jahit butang sini. Okey, dah siap eh. Okey, selamat cuba.